Minum susu. Rasa nanas. Minum susu. Rasa semangka. Minum susu. Rasa melon. Minum susu. Rasa pisang. Minum susu. Rasa pir. Enak susunya mama mama. Enak susunya mama mama. Minum susu. Rasa tempe. Minum susu. Rasa pete. Minum susu. Rasa terong. Minum susu. Rasa daun bawang. Minum susu. Rasa pok choy. Enak susunya mama mama. Enak susunya mama mama.